Assalamualaikum dan salam sejahtera. Kami daripada kumpulan tujuh akan membentangkan mengenai teori organisasi bagi syarikat Proton Holding Berhad dan juga kereta api tanah Melayu Berhad KTMB. Baiklah, berikut merupakan ahli kumpulan tujuh yang terdiri daripada saya sendiri iaitu Muhammad Syahmi Afandi, Fatma Nur Maisara, Ain Syamimi Muhammad Zafri Hakim dan juga Fatihah Aisyah. Okey, seterusnya untuk pendahuluan. Dalam era globalisasi dan persaingan ekonomi yang semakin mencabar, organisasi ini perlu merancang struktur dan strategi yang tepat untuk memastikan kejayaan dan kelangsungan operasi. Reka bentuk organisasi bukan sahaja menggambarkan struktur dalam sesebuah syarikat, malah memberi kesan langsung terhadap kecekapan operasi, aliran komunikasi dan kebolehan menyesuaikan diri dengan perubahan. Okay, untuk pembentangan kami pada hari ini, kami akan membandingkan dua organisasi dari sektor yang berbeza iaitu KTMB dalam sektor perkhidmatan dan Proton dalam sektor pengilangan automotif. Fokus utama adalah kepada bagaimana mereka membentuk struktur organisasi yang menyokong strategi dan keperluan operasi masing-masing. Okey, seterusnya latar belakang organisasi. Sektor yang pertama ialah sektor perkhidmatan iaitu KTMB. KTMB uh, nama panjangnya ialah Kereta Api Tanah Melayu Berhad. KTMB ni ialah syarikat pengangkutan rel utama di Malaysia yang telah beroperasi sejak zaman penjajahan British. Ia kini dimiliki sepenuhnya oleh kerajaan Malaysia di bawah Kementerian Keuangan. Antara perkhidmatan utama ialah KTM Intercity, ETS dan Komuter. KTMB berperanan penting dalam sistem pengangkutan awam namun berhadapan cabaran seperti teknologi lama, keperluan pelanggan yang berubah dan kebergantungan kepada kerajaan. Untuk sektor yang kedua ialah sektor pengilangan iaitu Proton. Proton pula ditubuhkan pada tahun 1983 sebagai pengeluar kereta nasional yang pertama di Malaysia. Ia kini merupakan anak syarikat di RB Highcom dan menjalinkan kerjasama strategik dengan Gili dari China. Operasi Proton merangkumi pengeluaran kenderaan, R&D serta pemasaran tempatan dan luar negara Kilangnya terletak di Tanjung Malim dan Shah Alam. Okey, seterusnya rekomendasi organisasi KTMB. KTMB ini menggunakan struktur organisasi fungsional iaitu struktur yang dipecahkan mengikut fungsi utama. Antara jabatan yang terlibat ialah jabatan operasi, jabatan teknikal, jabatan komersial, jabatan kewangan dan sumber manusia. Di samping itu, KTMB ini melaksanakan desentralisasi operasi dengan membahagikan pengurusan kepada tiga zon wilayah iaitu utara, tengah dan selatan. Aliran komunikasi masih formal tetapi kini sedang beralih ke arah digital. Namun disebabkan statusnya sebagai syarikat berkaitan kerajaan, elemen birokrasi masih wujud yang boleh melambatkan proses untuk membuat keputusan. Okey, seterusnya reka bentuk organisasi Proton. Organisasi Proton ini pula menggunakan struktur organisasi matriks yang menggambarkan struktur fungsional dan berasaskan projek. Struktur ini merangkumi jabatan pengeluaran, penyelidikan dan pembangunan iaitu R&D, kejuruteraan, kualiti dan pemasaran. Pasukan projek khas juga dibentuk untuk pembangunan model-model baharu ini membolehkan kerjasama rentas jabatan dan meningkatkan inovasi. Proton turut menggunakan teknologi automasi dan sistem digital serta menjalin kerjasama rapat dengan gili yang menyumbang kepada pemindahan teknologi. Okay, seterusnya merupakan strategi dan reka bentuk berdasarkan Porter atau Miles dan Snow bagi syarikat KTMB. Di mana di bawah model Porter, mereka menggunakan strategi kepimpinan kos rendah. Di mana mereka menawarkan tambah murah untuk menarik pelanggan pelbagai lapisan Seterusnya, mereka mempunyai kurang persaingan sekaligus memonopoli laluan utama yang ada di Malaysia. Dan mereka juga mengakalkan keberkesanan operasi biarpun berdepan dengan kos penyelenggaraan dan juga tenaga kerja yang tinggi. Bagi model Mice and KTMB dikategorikan sebagai defender di mana tumpuan mereka kepada kecekapan operasi, kestabilan organisasi dan juga struktur format. Akhir sekali, mereka menggunakan strategi yang sesuai kerana status mereka syarikat milik kerajaan Malaysia. Bagi syarikat Proton pula, Strategi dan reka bentuk berdasarkan model-model tersebut ialah di bawah model porter, mereka menggabungkan strategi pembezaan dan juga fokus pasaran di mana, mana mereka menawarkan kenderaan mampu milik akan tetapi model contohnya seperti S70 dan juga X50 Fokus mereka adalah kepada segmen pertengahan dengan reka bentuk yang menarik dan juga ciri berteknologi tinggi Bagi model Mars and Snow, Proton tergolong dalam kategori analyzer di mana mereka dapat mengimbangi inovasi dan juga kecekapan melalui kerjasama dengan syarikat Gili oleh itu mereka sangat cekap dalam penyesuaian diri mengikut perubahan teknologi antaranya ialah seperti sistem pintar dan juga keselamatan aktif Seterusnya, saya akan membentangkan perbandingan struktur organisasi untuk KTMB dan Proton. Saya mulakan dengan KTMB dahulu. Okey, KTMB menggunakan struktur organisasi berasaskan unit perniagaan strategik atau strategik business unit iaitu SBU untuk memaksimumkan kecekapan operasinya. Malah digabungkan juga dengan struktur tradisional hierarki. Okey, jadi saya akan terangkan struktur SBU dahulu. Okey, SBU ini terdiri daripada tiga bahagian utama. Yang pertama, unit perniagaan strategik yang melibatkan tiga perkhidmatan utama iaitu KTM Intercity, KTM Commuter dan juga KTM Cargo. Okey, kedua ialah unit perniagaan diversifikasi. Unit ini bertanggungjawab mencari pendapatan tambahan melalui pembangunan hartanah, sewaan ruang niaga di stesen dan juga projek kerjasama strategik bersama pihak swasta. Dan yang ketiga ialah unit perniagaan sokongannya memastikan kelancaran operasi harian seperti penyelenggaraan, keselamatan, teknologi maklumat dan juga perkhidmatan pelanggan. Selain itu, KTMB juga mengagakkan struktur organisasi tradisional yang hierarki. Struktur hierarki ini merangkumi jabatan utama seperti operasi kewangan semua manusia dan teknikal yang memainkan peranan penting dalam memastikan perkhidmatan tren berjalan dengan lancar dan selamat di seluruh negara. Sesuai perbezaan untuk Proton pula adalah uh, Proton menggunakan uh, struktur organisasi matriks iaitu gabungan antara struktur berdasarkan fungsi dan struktur berdasarkan projek. Okey melalui, pro, uh, melalui struktur ini semua manusia diagihkan mengikut kemahiran dan keperluan tugas membolehkan jabatan seperti reka bentuk, pemasaran dan kejuruteraan bekerjasama lebih rapat dalam pelbagai projek. Dalam struktur matriks, jabatan seperti kewangan, semua manusia dan teknologi maklumat bukan sahaja menjalankan fungsi pentadbiran biasa malah terlibat secara aktif dalam projek-projek pembangunan, pembukaan pasaran luar negara dan juga pengurusan nisi Selain itu, kelebihan struktur matriks yang diterapkan oleh Proton merupakan satu pendekatan pengurusan moden dan fleksibel. Proton menggalakkan kerjasama rentas jabatan di mana pelbagai unit daripada berkolaborasi secara strategik untuk mencapai matlamat bersama. Akhir sekali, struktur matriks ini membekalkan asas organisasi yang kukuh dalam menghadapi perubahan global sama ada dari segi teknologi, pasaran mahupun dasar perindustrian negara dan antarabangsa. Okey, seterusnya perbezaan persekitaran organisasi KTMB dan juga Proton. Okey, persekitaran organisasi untuk KTMB beroperasi dalam persekitaran yang dipengaruhi oleh faktor politik, ekonomi, sosial, teknologi, perundangan dan alam sekitar. Okey, dari segi politik, KTMB mendapat sokongan kukuh daripada kerajaan melalui subsidi tiket, pelaburan dalam infrastruktur rel dan pelaksanaan pelan induk rel nasional. Okay, dalam aspek ekonomi, KTMB menghadapi cabaran kenaikan kos operasi dan penyelenggaraan serta kesan daripada inflasi dan naik turun harga bahan api. Okey, dalam aspek Sosial juga memberi kesan besar apabila semakin ramai rakyat Malaysia beralih kepada pengangkutan awam kerana kesesakan lalu lintas, pencemaran udara dan kos penggunaan kenderaan persendirian yang tinggi. Dari sudut teknologi pula, KTMB sedang melaksanakan transformasi digital melalui sistem etiket, paparan masa sebenar di stesen dan penyelenggaraan tren pintar untuk meningkatkan kecekapan operasi. Dari segi undangan, KTMB tertakluk kepada atap pengangkutan awam darat 2010 yang memberi penekanan kepada keselamatan dan pematuhan industri. Akhir sekali dari aspek alam sekitar, KTMB menyumbang kepada pengurangan pelepasan karbon melalui penggunaan tren elektrik seperti KTM komuter yang merupakan pilihan pengangkutan lebih lestari dan mesra alam. Secara keseluruhannya, KTMB perlu mengimbangi antara peluang dan cabaran dalam persekitaran ini. Okey, selanjutnya, persekitaran organisasi untuk Proton. Okey, pertama dari aspek politik, dasar seperti pelan induk perindustrian baharu 2030 memberi tumpuan kepada pembangunan kenderaan elektrik dari sudut ekonomi, pertumbuhan pasaran ASEAN membuka peluang besar kepada Proton untuk meningkatkan ekspor. Namun, syarikat berdepan persaingan hebat daripada Thailand dan Indonesia yang lebih maju dalam sektor automotif. Seterusnya, faktor sosial turut memainkan peranan penting. Perubahan gaya hidup pengguna yang kini lebih prihatin terhadap alam sekitar dan kos penggunaan mendorong permintaan terhadap kereta yang mesra alam, cimat bahan api dan dilengkapi teknologi pintar. Dalam aspek teknologi pula, kerjasama dengan Jili membolehkan Proton mengakses teknologi terkini termasuk pembangunan kenderaan tenaga baharu dan sistem pemanduan pintar. Dari sudut perundangan, Proton perlu mematuhi pelbagai piawaian domestik dan antarabangsa termasuk peraturan keselamatan, pelepasan karbon dan import eksport. Akhir sekali dari aspek alam sekitar, tuntutan global untuk mengurangkan jejak karbon memaksa Proton mempercepat peralihan kepada teknologi hijau dan kenderaan elektrik. Secara keseluruhan, Proton beroperasi dalam persekitaran yang mencabar namun penuh peluang. Dengan strategi yang menyeluruh dalam aspek teknologi, pematuhan dan pembangunan produk berfokus mengguna, Proton berada di dalam landasan kukuh untuk menjadi antara tiga pengeluar utama di ASEAN menjelang 2027. Baiklah, kita lanjut kepada hubungan di antara organisasi bagi syarikat KTMB dan juga Proton di mana yang pertama bagi KTMB mereka melakukan kerjasama strategik di mana mereka bekerjasama dengan pembekal antarabangsa seperti Siemens dan SLC bagi tren ETS mereka melibatkan kerajaan, penumpang dan juga pembekal logistik seterusnya resource dependent theory di mana mereka sangat bergantung kepada pembiayaan kerajaan bagi pembangunan struktur bagi mengurangkan kebergantungan kepada kerajaan mereka menjana pendapatan melalui kargo dan juga pelajungan yang ketiga ekologi populasi di mana persaingan daripada e-hailing dan juga bas meningkat memaksa KTM dalam meningkatkan kualiti perkhidmatan dari segi kebersihan dan juga kecekapan. Dan yang keempat, pandangan institut di mana patuh kepada peraturan industri rel dan keselamatan antarabangsa sekaligus memberi peluang dalam pelaburan dan kerjasama jangka panjang. Bagi syarikat Proton pula, uh, kerjasama strategik yang dilakukan ialah kolaborasi bersama syarikat Gili daripada China sebagai pembekal teknologi dan juga pengedar global. Mereka dapat menggunakan platform BMA dan juga rantai yang berbekalan global. Yang kedua, research dependent theory di mana mereka sangat bergantung pada teknologi gili dalam inovasi dan juga berdaya saing. Dengan uh, bergantung pada gili, mereka memperoleh sumber komponen dan juga akses kepada pasaran luar. Yang ketiga, hubungan institut dan juga pendidikan. Proton melaksanakan jalinan kerjasama dengan universiti tempatan seperti UTM dalam bidang automotif sekaligus membuka peluang pekerjaan dan juga pembangunan bakat tempatan. Akhir sekali, persaingan dan daya saing. Proton fokus kepada pasaran ASEAN dengan harga yang berpatutan sekaligus dapat mewujudkan persaingan dengan syarikat lain seperti Produa, Toyota dan juga Honda. Jadi kita masuk pula ke persekitaran antarabangsa. Pada syarikat KTM, tahap antarabangsa KTMB berada di peringkat internasional di mana mereka sedang menuju ke arah multinasional. Yang kedua iaitu strategi multi domestik di mana KTM menyesuaikan perkhidmatan mereka mengikut penuh tempatan contohnya seperti ETS yang menghubungkan padang besar dan hak yai. Yang. yang ketiga iaitu cabaran antarabangsa KTM mempunyai teknologi dan infrastruktur yang lama berbanding negara jiran uh, Selain itu, mereka juga uh, kebergantungan tinggi pada kerajaan iaitu 95% pembiayaannya Dan yang terakhir, mereka memerlukan pelaburan besar untuk menaik taraf kereta api contohnya seperti HSR Dan yang terakhir, peluang global KTMB uh, berpeluang uh, mengembangkan lagi di ASEAN summit 2025 yang berpotensi menjadikan KTMB sebagai hub rail serantau dan juga pemodenan kerjasama ASEAN dapat meningkatkan daya saing pada peringkat antarabangsa. Bagi syarikat Proton pula, tahap global mereka mengikut model DAF iaitu Proton berada di peringkat multinasional di mana mereka sudah beroperasi di lebih 10 buah negara menggunakan struktur pembahagian barangan dan juga global. Seterusnya, bagi strategi antarabangsa, Proton menggunakan reka bentuk, mengadakan reka bentuk di Malaysia dan pengeluaran di Malaysia dan juga China. Model ini dapat disesuaikan mengikut pasaran ASEAN dan juga global. Yang ketiga iaitu cabaran global Proton mempunyai saingan yang ketat dengan jenama kereta lain seperti Produa, Toyota dan juga Honda. Selain itu, mereka juga mesti mematuhi piawaian, asin and cap dan juga Euro 5. Akhir sekali iaitu strategi transnasional di mana teknologi gili dan keperluan tempatan dapat menawarkan tawaran yang berpatutan dan amalkan kecerdasan budaya mengikut kesesuaian bagi proton ini. E. Seterusnya, untuk um, teknologi penilangan dan perkhidmatan, KTMB telah melaksanakan pelbagai inisiatif teknologi moden untuk meningkatkan mutu perkhidmatan. Antaranya ialah uh, KTMB Integrated Ticketing System, KITS, yang membolehkan pengguna membeli tiket secara dalam talian, sekaligus uh, menjimatkan masa dan mengurangkan kesesakan. KTMB juga menggunakan sistem pemantauan tren masa nyata bagi menjamin kelancaran perjalanan serta komunikasi pantas antara pusat kawalan dan tren. Di stesen yang sibuk, sistem automatic fare collection digunakan. Penumpang hanya perlu menggunakan kad pintar untuk akses ke platform. Ianya sangat efisien terutama pada waktu puncak. Dari segi penyelenggaraan, KTMB mengaplikasikan Internet of Things untuk melaksanakan penyelenggaraan ramalan iaitu pengesanan awal masalah teknikal sebelum menjejaskan perkhidmatan. Selain itu, KTMB turut menyediakan platform digital pelanggan yang membolehkan semakan jadual kelewatan, pembelian tiket dan aduan manfaat utama yang diperoleh daripada semua ini ialah peningkatan kecekapan operasi serta pengalaman pengguna yang lebih lancar, mudah dan selesa. Manakala, untuk Proton pula, Proton menggunakan pelbagai teknologi pengilangan terkini untuk meningkatkan kualiti dan kecekapan. Antara yang utama ialah automasi pemasangan menggunakan robotic arms yang memastikan um, pengeluaran lebih konsisten dan tepat Teknologi CADM dan CAM um, digunakan untuk reka bentuk dan pembuatan komponen kereta yang kompleks secara lebih efisien Proton turut menggunakan sistem ERP bagi mengurus keseluruhan rantai yang berkalan daripada bahan mentah hingga penghantaran produk. Kini Proton melaksanakan uh, smart manufacturing berasaskan industri 4.0 uh, termasuk penggunaan internet of things dan big data analytics untuk pemantauan masa nyata dan penyelenggaraan yang lebih sistematik. Kerjasama strategik bersama Gili turut memperkukuh keupayaan teknologi Proton membolehkan mereka memperkenalkan model baharu dengan lebih cepat dan fleksibel manfaat utama yang diperoleh termasuk peningkatan produktiviti, pengurangan kesilapan dan pembaziran serta um, proses pengeluaran yang lebih pantas dan fleksibel mengikut keperluan pasaran. Seterusnya, dari segi budaya organisasi, KTM dia menampilkan budaya organisasi yang berorientasikan perkhidmatan awal, pematuhan kepada peraturan, keselamatan dan tanggungjawab sosial. KTM dia mengutamakan struktur organisasi yang formal, teratur dan berpandukan prosedur operasi standar SOP dalam setiap aspek perkhidmatannya. Uh, budaya ini dia mencerminkan pendekatan organisasi yang berasaskan budaya birokrasi di mana uh, nilai utama organisasi terletak pada kestabilan, kecekapan operasi dan ketetapan struktur. KTM juga dimenunjukkan elemen, elemen budaya klan iaitu klan culture apabila ia menekankan semangat kerjasama, kesetiaan organisasi dan perhubungan interpersonal yang erat antara pekerja. Uh, KTM sekarang ini dia sedang menjalani proses transformasi melalui uh, digitalisasi sistem tiket dan per perkenalan tren berkelajuan tinggi seperti ETS. Proton pula, dia mengamalkan budaya organisasi yang berasaskan nilai nilai inovasi, pencapaian dan keboleh sesuaian yang seiring dengan tuntutan industri automatik yang sentiasa berubah dan berdaya saing. Uh, budaya organisasi Proton dapat dikenalpasti sebagai gabungan budaya pencapaian achievement culture dan budaya keboleh sesuaian, adaptability culture. Proton juga dia menunjukkan kemampuan untuk menyesuaikan strategi dan struktur organisasi serta mengikut kehendak pasaran serta teknologi semasa. Proton juga dimengabunkan pendekatan kawalan hierarki dan tersentralisasi khususnya dalam pengurusan prestasi dan inovasi. Dari segi inovasi dan perubahan, KTMB telah melalui pelbagai uh, inovasi dan perubahan dalam usaha meningkatkan mutu, perkhidmatan serta keperluan semasa. Salah satu inovasi terbesar ialah perkorporatan organisasi uh, ini pada tahun 1992 melalui atas kereta api 1991 yang menjadikan KTMB sebuah entiti berhad sepenuhnya dimiliki kerajaan tetapi lebih fleksibel dari segi operasi aa, dan pentadbiran. Dalam aspek teknologi dan infrastruktur, KTMB telah melaksanakan perelektrik dan aa, penggandaan landasan terutamanya di laluan pantai barat. Dari segi perkhidmatan, KTMB telah memperkenalkan beberapa aa, sistem ker kereta api moden seperti KTM Komuter pada tahun 1995. Uh, perkhidmatan ini turut dilengkapi dengan sistem park ride right, aplikasi mudah alih Serta kekerapan jadual yang sesuai pada waktu puncak Selain itu juga, uh, pelancaran trend ETS uh, menandakan uh, satu uh, pencapaian penting Yang menjadikan KTMB sebagai pengendali trend uh, mental quote terbatas di dunia Dalam sektor uh, logistik pula, KTM telah membina uh, sambungan penting ke pelaburan seperti pelaburan Kelan, Pulau Indah dan Tanjung Pelepas aa, bagi membolehkan pemindahan barangan secara lebih cepat melalui rail. Inovasi dan perubahan proton pula, pada awal penubuhannya, proton dia banyak bergantung kepada kepakaran luar khususnya dari Mitsubishi Motor untuk pembangunan model-model kereta. Aa, namun begitu, perkembangan aa, industri otomatis yang pesat dan persaingan yang memaksa proton untuk berubah dan berinovasi dan mengekalkan daya saing dalam pasaran tempatan dan juga antarabangsa. Proton ditelah memperkenalkan sebagai model baru uh, yang lebih moden, selamat dan berprestasi tinggi hasil kerjasama strategik bersama syarikat gini dari China. Proton juga dia mengakses teknologi automotif global termasuk platform modular dan sistem pintar. Hasil daripada inovasi ini, model-model uh, seperti Proton X70, X50 dan s 70 uh, yang dilengkapi dengan ciri-ciri uh, sistem uh, infotainment Uh, pintar sokongan internet, kawalan suara dan pelbagai ciri uh, keselamatan canggih uh, Proton juga dimenunjukkan komitmen ke arah perhasilan kenderaan elektrik EV bagi menyokong agenda kelestarian alam sekitar Sebagai rumusan, keberkesanan dan daya saing Proton dan KTMP sangat dipengaruhi oleh struktur dan strategi organisasi masing-masing. Proton menggunakan struktur yang fleksibel dan strategi perbezaan dengan fokus kepada inovasi dan teknologi, terutamanya selepas bekerjasama dengan GD. Ini membolehkan Proton bersaing di peringkat global dengan lebih efektif. Sebaliknya, KTMB mengekalkan struktur hierarki dan strategi bertahan dengan uh, penekanan terhadap kestabilan dan kecekapan operasi dalam pasaran sedia ada. Kedua-duanya menghadapi cabaran globalisasi dan teknologi a, tetapi pendekatan mereka berbeza. Proton a, lebih berorientasikan prestasi dan pengeluaran pintar manakala KTMB menumpukan kepada digitalisasi dan pengalaman pengguna. Kesimpulannya, struktur organisasi yang selari dengan strategi serta kesediaan untuk berubah menjadi kunci utama dalam memastikan kejayaan dan daya saing jangka panjang bagi kedua-dua organisasi.